Assalamualaikum. Cara untuk mengelakkan daripada babi hutan. Yang pertama, cari didi sate. Didi sate ni. Lepas tu gam tikus. Ni gam tikus. Dia buka gam tikus ni, kemudian ambil didi sate ni yang tajam di bawah. Kemudian colek sikit, colek. Tengok bagi tunjuk ni, colek. Colek dia panjang tu, betul pusin. Boleh, jatuh, colek lagi. Pusin. Bagi agak-agak 2 inci ke 1 inci ke. Lepas tu putuskan. Macam ni cara putuskan. Dapat. Dapat macam ni. Sebab kita nak bawa banyak sekali, kita buat di rumah, jadi kita pacak kat pelepah pisang dulu. Ni pelepah pisang. Kita buat ni sampai jadi macam ni lah, banyak ni. Lepas tu kita pergi ke pokok-pokok yang kita selalu babi nak sondai tu. Pokok nyok, anak nyok ke, bikayu ke apa ke, pacak. Pacak-pacak kat bahagian bawah ni. Cabai ke, saya nak buat untuk anak cabai ni. Kemudian boleh juga anak pisang. Anak apa-apalah pokok yang suka disondai oleh babi tu. Dia bau dia, dia tak suka bau dia. Jadi insyaAllah dia tak akan sondai lah. Tahan lama, berbulan-bulan. Macam ni dia jenis lembek, dia tahan. Bila panas dia lembek, tu dia ada di situ. Bau dia. Dia untuk mengelakkan serangan monyet. Tupai, monyet. Yang makan buah-buah derian, buah hutan, buah cempedak. Buat macam ni, lepas tu beli puradan 5G. 5G warna merah. Jadi dah macam ni, jolok kat peradaan tu, bagi dia melekat. Peradaan tu akan sebut, dia akan melekat di sini. Kena pergi letak dekat rantin-rantin yang kera baru suka duduk tu. Suka main yang ada buah. Nanti kera tu akan kena tangan dia, dia akan gigit. Bila dia gigit, peradaan tu akan kena dia, matilah beramai-ramai. Saya tak tanggung lah. Sila cuba, insyaAllah. InsyaAllah. Kesian pada petani-petani yang berkebun, yang ada buah durian, yang selalu kera tendang apa semua tu, tupai makan. Cuba setiap ni. Dan tikus celup dengan peradan. Okey. Jumpa lagi. Assalamualaikum.